sebab dah lama betul tak buat kek kan. Lepas tu saya perasan, lepas kena COVID, ingatan tak berapa nak tajam. So, setelah sekian lama ini yang kedua saya buat kek ya. Tu pun nak kena telik resepi lagi, nak tengok syakitan lagi apa semua ya. Kena selalu-selalu buat lah lepas ni, takut ilmu tu lupa ya. Tapi masih berbisa lah. Masa apa nama tu buat dua biji tu hari ya. Jadi elok gebu. Habislah. Sedap lah katanya. Masih sama katanya. Kita buat butter cake ya. Bahan-bahannya kita dah masukkan tadi ya. Gula 225 gram. Vanilla 10 gram. Lepas tu butter 250 gram. Yang lain telur grade A ya, grade A saja. Kalau pakai grade A ni tak payah nak timbang, 4 biji ya. Susu penuh krim Dutch Lady 75 gram. Tepung 250 gram ya. Nanti apabila kita punya bahan ni dah pucat, dah keputih-putihan ya, barulah kita masukkan telur. Selepas telur dah sebati ya, dah elok, dah rata apa semua, kita masukkan pula tepung sesudu demi sesudu, selang-selikan dengan susu ni ya. Sedikit demi sedikit ya. Kita kacau, slowkan mixer, dan lepas tu ya bolehlah sedia untuk dibakar. Bakar pula dengan kepanasan 165 dan sama 40. Dan sebelum nak bakar kek tu, pastikan panaskan oven dulu ya, dalam 10 ke 15 minit gitu. Bila apa nama tu oven dah panas, barulah kek kita tu ya masak elok. Dengar tak tu? Nanti adalah yang mesej, Puan Haliza nak resepi. Ni saya cakap ni resepi dia lah ya. Catit. Lepas tu next janganlah tanya lagi, Puan Haliza boleh tak nak resepi butter cake? Saya memang tak ada masa lah nak menaik ya. Yang saya cakap ni, yang saya bebel ni, itulah resepinya. Faham tak? Dah masukkan satu biji telur, dah sebati, dah tak nampak lagi rupa telur, masukkan lagi sebutir ya. Macam tu. Tengok dia dah tak ada rupa telur dalam tu, masukkan lagi sebutir. Jangan sekali masuk 4 butir ya. Sabar, pelan-pelan. Nak masak kena ada skill, kena ikut satu-satu yang cikgu ajarkan, barulah jadi ya. Last kali masukkan telur keempat ya. Lepas ni angkat dulu, kacau rata dulu pakai ndalah ni ya. Lepas tu barulah kita masukkan tepung ya. Okey, apabila nak masukkan tepung dan juga susu ya, perlahankan mixer, pakailah apa nama tu ndalah ni supaya tepung kita tidak bertaburan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan masukkan sekali banyak. Sesudu macam tu. Biar dia gaul rata. Kita masukkan pula susu sikit macam tu ya. Tengok tepung tu dengan susu tu agak-agak dah sebati, masukkan lagi ya. Jangan sekali turak semua dalam tu. Buat kerja biar cermat ya. Sebab itulah semua orang boleh rasanya, pandai rasanya buat butter cake ni. Tapi rasa air tangan tu lain-lain. Sebab apa? Sebab skill ya. Begitu juga peniaga ya. Walaupun kadang-kadang peniagaan sama, tetapi skill tak sama. Faham tak? Akhir sekali, supaya rata betul-betul ya, kita kena kacau juga sendiri guna tangan kita ya. Lepas tu kita apa nama? Kita mixer lah lagi sekejap. Kalau dah ratakan tu, barulah boleh masukkan dalam acuan dan sedia untuk dibakar ya.
Kita nak buat cantik sikit. Jadi butter cake ni kita campurkan sedikit warna pink. Ya. Nampak tu, ambil sebahagian daripada adunan kita tu dan kita ratakan ya. Sehingga menjadi begini. Dan masukkanlah dalam acuan kita. Nanti hasilnya kita akan tunjuk lagi ya. Jadi ke tidak, insyaAllah jadi. Kena confident ya. Kenalah confident, yakin diri dengan kebolehan sendiri ya. Contoh. Dia dah rata macam tu, nak cantik lagi kita kacau menggunakan chopstick ya. Faham ke tidak tu? Dapat ke tidak? Apa yang dikongsikan? Gitu ya. Lalu masukkan dalam oven. Betul-betul kat tengah-tengah, pastikan ya. Nampak tu? Dah pasti kedudukannya betul. Tutup. Nampak tu? Dengan kepanasan 160 Celsius. Dan bakar selama 40. Nampak eh? 40 minit. Dan start. Nanti apabila ya dia dah masak, dia akan bunyi. Nanti kita akan tunjuk hasilnya. Okey? Dan saya akan live sekejap lagi ya, bersama tetamu yang dijemput ya, yang sedang mengidam masakan ataupun nasi goreng je yang mengidam. Dia mengidamkan nasi goreng Haliza Maisuri je ya. Saksikan live ya. Sambil-sambil makan nasi goreng nanti kita bagi dia butter cake panas-panas. Okey, ini udang buttermilk ya. Dah masak, saya perangatkan sikit, nampak tu rupanya cantik ke tidak. Udang ni, udang hidup ya, hantar ke rumah, mati dah lah ya. Jadi udang ni manis, makan macam tu saja sedap ya. Timkan dengan mantau. Telefon je. Apa yang boleh membantu apa semua. Tak lama dah tinggal kat awal. Tinggal apa yang tinggal kat awal? Kan? Nanti yang nangis juga. Kan? Tapi ayah satu je. Mami pergi cuman kan? Walaupun kaya Pada pendapat peribadi saya lah sebagai seorang doktor, saya rasa
turun daripada itu, dia kata saya akan sampai, saya sangat depan dulu orang Islam Melayu ada bukti cantik tapi dia sekolah pula nanti buat nanti buat kristumu tu nanti buat surau cantik sakit sahaja. Jadi seperti pandemik sebelum ini, kita harus tanya macam mana keadaan dia semasa jenazah dia tak sampai di sini. Untuk membentuk penularan informasi yang tepat. Sebab dia duduk tengah tu orang macam ni, tapi cahaya dia tu, cahaya muka, cahaya tangan. Orang semayang, orang yang sedang duduk, dia lain. Tak tahu lagi.